Assalamualaikum guys. Selamat datang ke channel Infonimasi. Info hiburan untuk anda. Untuk video ini aku akan ceritakan berapakah kos filem Police Evo. Yang pertama, kedua dan yang ketiga. Police Evo yang pertama menelan kos 2.4 juta ringgit. Filem ini ditayangkan di program seluruh negara pada 17 September 2015 dan filem ini juga ada ditayangkan di Singapura dan Brunei. Filem terbitan Astro Show dan tayangan ungguk ini berjaya mengatasi kutipan pecah panggung dan tertinggi pada masa itu, iaitu mencapai 17.8 juta ringgit, mengatasi kutipan filem The Journey yang pada masa itu filem ini memegang tahta kutipan tertinggi iaitu 16.87 juta ringgit. Filem arahan Gas Abu Bakar ini berjaya membuat penonton suka dengan gadingan dua pelakon ini, iaitu Shahizi Sam sebagai Inspector Kai dan Zizal Razak sebagai Inspector Sunny. Pada masa itu, ramai penonton menggelarkan filem ini seperti The Bad Boys Malaysia dan semenjak itu nama Gas Abu Bakar sering menjadi bualan media dan jeneral kepolisian menjadi trademark pada pembikin filem. Selain dua hero tersebut, filem ini dilakonkan oleh Nora Danish, Ika Fahana, Mimi Adinda, Awang Yaham Harun Salibacik, Wan Hanafisu, Ai Husairi, Pablo Amirul, Yusno, Amirul Effendi, Ungku Haris dan terdapat beberapa pelakon dalam senarai. Police Evo 2 menelan belanja 7.8 juta ringgit, iaitu 3 kali ganda peningkatan kos dari Police Evo yang pertama. Ada beberapa faktor filem Police Evo 2 menelan kos yang sangat tinggi. Yang pertama, filem ini adalah gabungan antara 3 negara, iaitu Malaysia, Singapura dan Indonesia. Sudah semestinya bila pihak produksi mengambil keputusan untuk bekerjasama dengan negara luar, kos filem itu akan meningkat. Lagi-lagi pemilihan pelakon dari Singapura dan Indonesia dalam Police Evo 2 ini bukan calang-calang orangnya. Antara pelakon dari Singapura seperti Hasnur Rahman, Jeff Katz dan Fir Rahman. Pelakon terkenal dari Indonesia seperti Raylin Shah, Tanta Ginting, Mike Lecoq dan Chok Simbara. Selain itu, filem ini memberi impak yang sangat besar kerana setiap babak aksi berlaku, babak letupan yang sangat banyak. Bukan kesan CGI tetapi letupan yang sebenar. Begitu juga senjata yang digunakan, semuanya senjata yang sebenar. Tambahan lagi, lokasi suasana kampung dalam filem ini dibuat sendiri. Setiap biji rumah yang ada di kawasan kampung tersebut adalah termasuk dalam kos filem ini. Jadi, dengan kerahan tenaga pekerja untuk membina setiap rumah kampung yang ada dan pada masa yang sama juga, perlu disiapkan dalam masa yang ditetapkan. Secara automatiknya, kosnya bukan murah. Filem sequel ini diarahkan oleh Joy So dan Andrew Chew, terbitan Astro Show, dan filem ini ditayangkan pada 22 November 2018 di seluruh program Malaysia dan di Indonesia pula ditayangkan pada 18 April 2019. Filem ini berjaya mendapat kutipan 22.45 juta ringgit. Police Evo 3. Siapa yang tidak sabar menantikan filem yang ketiga ini? Lagi-lagi pengarah filem ini bukan calang-calang orangnya. Filem ini diarahkan oleh Syafiq Yusof, kerjasama terbitan Astro Show dan Scope Production. Menurut sumber berita harian ataupun Metro, filem ini menelan kos 6 juta ringgit. Tiada sumber yang terperinci di sebalik pengeluaran filem ini. Cuma foto-foto pelakon yang terlibat saja yang kita boleh lihat. Pihak produksi mungkin tidak memberi sebarang pendedahan apa yang berlaku semasa penggambaran. Tapi apa yang kita boleh bayangkan, kalaulah filem ini menelan bajet 6 juta ringgit, filem ini pasti realistik dan aksinya mesti gempak. Para pelakon yang kita boleh lihat selain Shahizi Sam dan Zizal Razak seperti Syafiq Kyle, Nora Danish, Ika Fahana, Fauzi Nawawi, Kamalia Makdum, Iman Korin dan lain-lain lagi. Okey, itu saja video kali ini. Terima kasih. Bye. Assalamualaikum.